Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini anda berpeluang untuk melihat macam mana dalaman sebuah keadaan torque converter untuk model Toyota K115. Model ni memang selalu berlaku untuk model-model Toyota Vellfire, Toyota Alphard yang 2.5. Selalu berlaku masuk D, masuk R menyentap yang kebiasaannya datang berpuncanya datang daripada masalah pada torque converter. Hari ini kita nak potong torque converter, kita nak tengok apa masalah yang berlaku pada bahagian dalam torque converter ni. Jom kita tengok. Potong. Kita kasih potong ini hari. Sekarang ni bahagian torque converter tu telah dipotong menggunakan lathe machine ni. Sebab apa? Kita nak tengok bahagian dalam dia. Isu yang selalu berlaku, benda ni tak ada bagi signal pun pada kita. Bila kita mandu-mandu, tiba-tiba akan berlaku masuk reverse atau masuk D, tum, nyentap. Bila kita cek, masalahnya selalu berlaku untuk model-model Toyota, terutama model-model yang terbaru sekarang ni, CVT. Masuk reverse menyentap, masuk D menyentap. Pening kepala. Tak ada signal, tak ada apa, tiba-tiba kita tengok apa masalah dia. Okey, jom. Isu yang berlaku sekarang ni adalah masalah pada rebate pada bahagian clutch dia pecah je. Boleh zoom tak? Okay, tengok. Okay. Sini bahagian dia punya rebate dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Satu daripada rebate ni pecah. Tercabut. Sikit punya hal tapi menyebabkan kereta kita hilang power. Masuk reverse menyentap, masuk dia menyentap. Tengah jalan pun tak boleh speeding. Tak boleh speeding. Maintain dah boleh 80 je. Tekan minyak pun tak boleh. Tapi dia akan keluar trouble code bila kita check komputer. Menunjukkan torque converter. Kita tengok bahagian dalaman ni pula. Okay. Minyak. Bearing. Dia spinner, washer, bearing. Inilah yang disebutkan bahagian dalaman torque converter. Apa fungsi torque converter ni? Okey, sini saya sampaikan sikit fungsi torque converter. Torque converter berfungsi untuk mengawal tekanan pada tekanan rendah, tekanan tinggi dan stabilkan tekanan pada bahagian dalam gearbox sebelum dia nak transfer ke dalam bahagian dalam gearbox. Inilah fungsinya, inilah yang membantu mengawal tekanan rendah, tinggi, stable. Jadi bila masalah dia, bila rebate ni pecah, dia akan mengganggu clutch dalam ni. Tengok, ini penting untuk anda semua pengguna-pengguna kereta-kereta auto sekarang ni, terutama yang model-model CVT. Bila sekarang ni, kalau katakan rebate ni pecah, mana hilang rebate ni? Ni. Rebate ni pecah, dia akan mengganggu, dia akan terlepas. Kalau dia kena bahagian sini, yang inilah menyebabkan kereta kita akan jadi masalah. Sini bahagian clutch dia ataupun friction plate dia. Ada kain tak? Sekejap eh. Kalau anda boleh zoom tengok. Okay. Ini yang panggilnya lock-up clutch. Lock-up. Ni bahagian clutch dia ni. Ini dapat yang selamat-selamat ni. Ada tak torque converter yang clutch ni yang anda makan? Haa, okey. Ni. Kalau dapat yang macam ni, na'udzubillah. Memang tak boleh buat apa lah. Memang hukum, karma, buang. Ya, ini apa yang saya sebelum saya buka, saya test kereta masih boleh berjalan lagi. Tapi kereta dah tak boleh rem, tak boleh kelajuan tinggi. Paling maksimum boleh pergi 80 je. Tekan lebih pun tak nak pergi. Lepas tu terasa tersengut.
Inilah kita ambil pendekatan yang cepat. Kita turun gearbox, kita pergi hantar tok komputer pergi potong tadi. Kita tengok, masih dapat selamatkan dia punya bahagian clutch dia. Punca kecil. Tak ada bagi signal, tak ada bagi notis apa pun. Tiba tahu, kereta kita masuk river menyentap, masuk dim menyentap. Inilah kepada anda, beringat. Sebab benda ni, masalah ni boleh dibaiki. InsyaAllah boleh dibaiki. Hanya buka tok komputer, pergi hantar machine shop ataupun yang specialist yang untuk membaiki tok komputer. Boleh baiki balik tok komputer ni, pasang balik, servis balik 100% anda punya gearbox. InsyaAllah anda boleh selamatkan kewangan anda dan pastikan kos untuk membaikinya bukannya rendah. Memang tinggi tapi anda boleh selamatkan kendaraan anda daripada tukar sebiji gearbox. InsyaAllah. Benda-benda yang boleh diselesaikan tanpa mengeluarkan okay. Bajet yang tadi kita tengok tadi bagaimana clutch dah buka di bahagian tok komputer tu, kita dah tengok masalah dalam tok komputer apa semua kan. Okey, selepas kita tukar dia punya clutch, kita betul balik dia punya rebate apa semua, okey, barulah kita kerja-kerja untuk meweldingkan balik. Ingat, welding bukannya welding biasa-biasa je, welding freehand tak. Welding kena menggunakan mesin, pastikan dalam keadaan balance. Sebab benda yang berpusing, pastikan acceleration masa nak welding, masa nak balance supaya tiada gegaran. Dan sebab gegaran ni akan menyebabkan gearbox kita akan menjadi rosak. Dan ni, kita dah setting, masuk untuk welding. Jom, kita tengok welding. Okey. Sekarang dah tengok kerja-kerja untuk mewelding semula bahagian tok komputer ni. Sebab tok komputer adalah umpama jantung pada bahagian transmisi kita. Sebab itulah kepentingannya tok komputer ni. Tok komputer lah yang memainkan peranan untuk kereta tu power atau tak power, stable tak stable dalam pemanduan. Kat sinilah pentingnya sebuah tok komputer. Tok komputer umpama jantung. Bila jantung tak stable, jantung tak konsisten, kat sinilah akan mengganggu setiap pergerakan, pertukaran gear, laju tak laju kereta ni, power tak power. Sinilah datangnya puncanya tok komputer. Jadi, jaga-jaga. Pastikan anda biasa ataupun anda mengetahui apa itu tok komponen tok komputer ni pada bahagian gearbox. Kat sinilah perkongsian daripada saya. Pakai gearbox, minta tolong share ataupun ada masalah, ada komen, tolong bagi kat ruang di bawah ni. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat.